Ya. Mga tayong itlog. Dahil... Mga fi, fi? Inshallah, fi, fi, burung kino, fi. Wahid. Ha? Wahid. Wahid? Fi tani, mga fi? Bird, bird, bird. Siup, siup. Oh. Nah. Wait. Mana? Si bara bara. Ada awak tadi yang si moy sangka. Bagi mungkin mot, bagi nak si bara. Bagi dia nak ko. Bagi ko yang ini ko. Ina itu. Salah ni yo. إن شاء الله في موجود. اثنين ممكن. ها في موجود. ما في؟ هذا برا هذا الجاد. في الجاد. إيه. في ثاني. كلاس؟ كلاس ثلاثة؟ إيش؟ هذا اثنين. جنلو. لا لا. Okey, syukran. Okey tak? Oh, kat sini sah? Mau kerja tak? Eh, best wahid, wahid, di wahid, best. Bagi wahid. Masya Allah, syukran. Harapan berhabis. Maaf ya, si pemain. Hmm? Maaf ya, si pemain. Ini salah salim.